Transformasi pengangkutan awam menggunakan tenaga hidrogen antara bukti komitmen Sarawak dalam menyambut baik keupayaan tenaga hijau sekaligus mengatasi isu pemanasan global. Ketika pertama kali menaiki gerabak transit aliran autonomi ART untuk laluan bukti konsep POC Premier Sarawak, Tan Sri Abang Jori Tun Oping yakin perkhidmatan berteknologi tinggi ini akan memberi keselesaan kepada penduduk di Sarawak. Saya rasa begitu selesa lah. Hanya hari ini banyak sangat passenger. But it's a test. Banyak passenger pun, you know, the ART is running quite well. So definitely kalau dah 38 and then the timing, what do you call this, schedule, the running will be on schedule. Menurutnya lagi, kaedah pembayaran tambang juga akan dilakukan secara digital melalui aplikasi SPay Global yang dibangunkan Kerajaan Sarawak. It will be special fare because we want to encourage people to use public transport. The idea is to get the public to use public transport, number one. Number two, there will be TOD station, ya. Dari rumah ke station, they can use their own private car. And from the station, they can use public transport. That will ease our traffic congestion. Setakat ini, Sarawak mempunyai tiga jenis kenderaan hidrogen, iaitu bas hidrogen, kereta hidrogen yang digunakan pemimpin negeri dan ART yang dijadual digunakan secara komersial pada suku keempat tahun 2025.